Sam ni ke? Wah, kun bos, kun bos ayo. Lah. Oh, kalah lah lah lah. Pasin ayah kerao. Pasin ada ni. Jagole, cik jago, cik jago tu kadai polis jual ni biar jagole. Jagole, jago tu kadai. Kad jeb jeb, saya mengadai, jab ni mengadai, itu jeb jeb, saya mengadai polis jual ni bni me. Hei, teriaga. Guys, kaya buja tu guys, kaya buja sana, na, cik sana buja kerja amlo, na, isto ya am am, isto hari ali, oh, cil satu ya vidro tiada. Hello and namaste everyone, welcome back to my channel. It's me, Atem Lama, Swazo Glamour Tower, la swagat sa. Oh, bayar sa isto gormi bayar sa, oh, oh, eh. Gormi bayar sa awan ini tali rasa. What? Mau sana mesti sabah sa. Gormi ni sa. Awan ini tali rasa, ekdom hai. Bawal bayar sa. Tato, tato. Nani isto dor negeri ni poli rasa. Masa ni volleyball kena jalan lagi. Saat itu orang sih gay sah kita lagi ni. Zani zani bandai je. Mau main sama awak semua. Saat itu boleh sah gay sah kita. Aw masa yang ni zaman bandai masa. Aw si day tengah kau ada bed, so mana ni sih? So guys, awak si day park mau kau ada bed ni sam? Yang ni kami zaman bandai masa. Kami bandai ni masa yang ni zaman bandai sah boleh sah kita. So tengah kau ada bed sama itu. Guys, finally masa ini Suzuki Gauka ni park mai sah kita sam. Park sah yang ada di bintar zaman bandai masa. Saat itu orang agak ni guys sah kita, na, mau ikhlas aku elise. Ya, khas kerana kami sini volleyball kena mana lagi. Oh, dia bida kau kiki kena semua sah pura tahu unsur, na. Bida leh ada zaman la. Suzuki Gauka mana park sah yang ada di bintar zaman bandai masa. Mas cycle mai rasu ya. Jili lili lili pare lah. So guys, jil pare mas cycle mana tahu pon yang sa. Garu deh bawa balsa yang tiro. Sab gari mau ni rasu macam cycle mai rasu. Hei na, isto ya am am, isto hari ali oh ho. Jil satu ya vidro tiro ta. Am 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 am. Jil rasu yang tiro ta. Amam, dami yo dami yang tiro. Oit, kora. Suzuki Gauka mana parsi yo. Tadi yang sok nunsai na. Amam, isto dami oria lia. Parsi yo guys, isto bawa sa. Oh, sate orang ni ayo sa. Hanya satu orang ini yang keli rasa ini, na. Oh, kerana kita, kita kerana kita. Sebab Malaysia cycle park guna orang ni, macam ni. Cycle park guna kau orang semua. Cycle yang Malaysia park guna pon yang tu. City kalah era. Ah. Saya kalau ciri cetak orang ni ya parkour semua. Yang lock sahun kau nampak ni nak? Kau cik sa? Cik sa. Sama cik sa. Ayah, hari pas pernah. This is Barat South. Barat South. Orang mana buri? Kau sa? Cik sa lah. Bal pulau, bal bal kelamaan, lah. Bal bal kelamaan, lah. Bye. So, kami yang di sini bal bal kelamaan nanti. Video yang terjana, lah. Bal bal ramai lah, nampak lah. Naya, Samir. Kita ni, kami kita nak. So, bal bal. Yo, park nama kita apa? Cici, cici, cucu, cucu, kita mana tu? Cucu Gauka, Cucu Gauka Park, Cucu Gauka Park naik sekejap, saya macam bawa bal tu, park tu chulos kan. Tapi ni esok football, volleyball, kena orang nak sambung dah.
Parce bawal thulo sa yaku ena, kaya volleyball khel raha sa. Es to bawal parce ena. Oh samdi. Kaise? Thik sa ni? Hadu kya? Bichara hadu kare. Oi, bawal to parce la. Khela ram sang khela kada la. Khoy thik kara unko bawalay taate na raaz bolye. आज भोलि अस्ति भन्दा झन् सेलाइ सक्यो के यार खै खेलेको यार हाने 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 ल हो खाल ला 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 पसिना आएको रा पसिना डेन्जर Halo, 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 Kun bos ya, oh shit, lolo. Kun bos, woi dombar ya. Video nong nong ya. Itu Malaysia mas. Kau kebelam kicat kicat itu. Itu sarlak, iya sumpah. Nah. Itu puas sama body kita pada saya kira. Ayo, kok dia asu? Jam jam. Lai, sambil mau jadi ini sambil. Cakole, cakole suka di polisi jalan di biar cakole, cakole cakole suka di. Kat jeb jeb, time kat dia, zaman kat dia, itu jeb jeb, time kat dia polisi jalan di bumi. Hei, terima. Guys, kayak buja tuh guys, kayak buja sana ya, na. Cik sana buja kan, amro. Ah, oh stop dah bawa dami ya, sih. Shit. Dami dami ya. Wait. Ah, bawa bawa, udah panik sih so. Saru roti yang tanu baru nanti. Oh, Samir Pandey. Kau baru tanu lagi, ya apa ya apa ini? Oh, stop bawa lah. Oh, para cycle cycle mau tuh segera. Kudai kudai. La la la. Oh, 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 ya cycle dah semua. Ya raha mau yau. Nanti di dalam lagi. Panik itu. Kita round this ya. Oi, rat porisa kaisa hai na? Ya berali madura madura aira sam. Bhire ni. Kati baje banda ni. Aho, tonne baje sa. Oh. Dami dami la. Oh. Oh samdi. Ke bo. Oh kara samdi sa.
Kecawa samdi, samdi kok lamdi, lamdi kok tuan tuan. Bawa lah bawa. Pasti seksi deh ternyata mah. So guys, awal yang tadi kami jalan berenang sah, parsar kumi sah gitu sah, na parsar kumi sah gitu sah, volleyball, volleyball, keli sah, volleyball, football mana ada nih keli sah gitu sah, yang tadi kami jalan berenang sah, yang tadi awal sih ada arbois gitu sah, na so yang tadi jalan berenang sah, so kita harus parobois sah, sah, jangan parobois sah, na, abrak polis sah, sah, kami jalan berenang sah, yang tadi guys, so na. So, next video, I'll miss one of my own. So, guys, bye bye.